Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aa, nama saya Muhammad Isyamidai Mifajafi, jadi pada petang ini grup kami ingin membincangkan mengenai aa, ingin membuat podcast mengenai tajuk LGBT yang diberikan daripada, daripada ustazah kami Nah, untuk tugasan syariah bagi tajuk kokkas. Jadi, pada petang ini saya bersama kawan-kawan saya, saya akan membincangkan mengenai tajuk LGBT itu sendiri. Jadi, sebelum apa-apa, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan saya. Yang seperti yang diberitahu tadi, nama saya Muhammad Hishamuddin Badawi Jaffri. Ah, nombor metrik F62300000. Nama saya Muhammad Aziz bin Haji Majid. F, uh, nombor ID saya F562230021 Nama saya Muhammad Akil bin Muhammad Syahril Nombor ID saya ialah F562230019 Dan akhir sekali, saya Mohd Faris bin Heran Nombor metrik saya F562230023 Alright, terima kasih rakan sekalian Jadi tujuan kita untuk kali ini ialah ini membincangkanlah apa tu satu isu yang agak hangat pada masa sekarang ni iaitu LGBT. Jadi apa maksud LGBT tu sendiri? Jadi setiap huruf tu mempunyai maksud tersendiri. L kepada lesbian, G pada gay, B pada bisexual dan T pada transgender. Jadi uh, LGBT ni lah adalah satu isu yang agak dibangkit-bangkitkan kerana dia datang daripada budaya barat itu sendiri dan telah uh, mempengaruhi masyarakat-masyarakat muda di Malaysia sendiri jadi apa yang kita akan terima kepada petani ialah ada um, tiga topik penting yang pertama dari syarat yang menjelaskan hukum LGBT yang kedua hikmah aa, dan sebab larang mengapa LGBT ini dilarang dalam Islam sama sekali yang ketiga peranan masyarakat muslim aa, dalam menangani isu LGBT ini sendiri dan akhir sekali selepas membuat membuat pembincangan-pembincangan kita akan aa, membuat kesimpulan ringkas mengenai topik LGBT ini jadi sebelum kita membincangkan hal-hal penting mengenai LGBT ini saya ingin memperdengarkan aa, apa tu Alapak. opinion daripada anda semua jadi apa Sarah Faris apakah opinion anda mengenai isu LGBT di Malaysia ini Nampak saya, uh, apa daripada apa saya previously, apa yang saya boleh nampak lah ni kan Budak-budak sekarang ni kan, mereka mengikut sangat LGBT ni Sebab selain daripada tu lah contoh lah, uh, daripada pengaruh internet macam tu Tapi sangat berleluasa lah ke dunia Malaysia ni, daripada juga saya Terima kasih Tuan Farid Jadi, uh, Saudara Akhil, anda ada mempunyai sebarang opinion mengenai isu lgbt ni? So, aa uh pada pendapat saya isu LGBT ni dia akan membuatkan sesuatu negara itu mundur sebabkan kadar kelahiran menurun itu saja daripada saya Terima kasih kepada rakan, -rakan Kil yang telah memberi pendapat-pendapat anda mengenai hukum LGBT itu. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, kita marilah menyambung kita punya perbincangan pertama ini. Jadi tajuan pertama, dari dengan hukum LGBT ini. Jadi saya ingin memperkontingkan sedikitlah mengapalah mengapa lah apa tu LGBT ni diharapkan dalam Islam sampai So yang pertama apa tu dalam Quran telah diceritakan dalam surah Al-A'raf ayat apa berapa tu bahawa LGBT ini haram. Jadi mari saya bacakan sedikit apa tu ayat Al-Quran tersebut. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Walutan izqala liqawmihi Yata'tun al-fahishata ma'u sabakakum biha min ahadim minal alamin Innakum lata'nun al-rijalaw syahwatan min dunin nisa Bal antum kaumum musrifun jadi maksud pada ayat Quran ayat 80 hingga ayat 81 surah Al-A'raf ni yang pertama pada ayat 80 dan Nabi Lut juga kami utuskan ingatlah ketika ia berkata kepada kaumnya Adakah kamu melakukan perbuatan yang keji yang tidak pernah dilakukan oleh seorang pun dari penduduk alam ini sebelum kamu bagi ayat 81 Sesungguhnya kamu mendatangi lelaki untuk memuaskan nafsu syahwat kamu dengan meninggalkan perempuan bahkan kau ini adalah kaum yang melafaui pada uh, surah Al-Quran Al-Hazim jadi daripada ayat ini kita dapat tahu yang bahawa Allah telah melarang atau umat Islam sama sekali melakukan Uh, perbuatan LGBT ni kerana ni lah melawan hukum alam sebab kali lah kan jadi dalam surah ini juga dia telah menceritakan tentang kaum Nabi Lod. kalian tahu tentang kisah kaum Nabi Lut Oh. Ah, uh, oh. bagus, bagus Jadi saya akan menceritakan tentang kisah kaum Nabi Lod. So, uh, Nabi ni dia diturunkan dalam satu kaum yang mengamalkan apa tu perbuatan LGBT ini dan mereka tidak mendengar kata-kata Nabi Lu tersebut apabila Nabi Lu melarang mereka melakukan perbuatan tersebut dan apa yang terjadi pada kaum itu akhirnya aa, betul Allah memperbalikkan bumi itu sendiri dan daripada apa tu tanah-tanah kaum itu sendiri. Jadi nampaknya betapa bahaya apa betapa besarnya kaum Egypt, apa tu ini melanggar betul ah tu cari Islam. Jadi, apa pendapat kalian mengenai dalihnya hukum ni? Ah, ah, saudara Rafiq, apakah pendapat anda? Pada pendapat saya, saya boleh katakan saya sangat bersetuju dengan pandangan tersebut. Uh, memang betul itu adalah fakta berdasarkan sirah, tapi pada masa sekarang ni pun, era sekarang ni pun dah ada benda yang lebih kurang sama juga terjadi bencana alam yang besar menimpa negara jiran kita macam contohnya di Indonesia berlaku banjir kilat yang sangat teruk yang hampir saya tak ingatlah berkibat di bandar bahagian mana cuma memang semua bangunan ditelan air kereta ditelan air cuma yang masih bertahan yang dikeluarkan di artikel yang masih bertahan hanyalah masjid sahaja itulah sajalah pandangan saya terima kasih jadi dari situ kita nampak bahawa betapa besarnya kuasa Allah kita kan bahawa surau saja dan masjid saja yang selamat daripada bencana alam tersebut jadi saudara rakyat ada pendapat yang ingin berkongsi mengenai dalil yang hukum LGBT ini ada saya ada satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam so qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man man jad tatumuhu ya'malu amala qaumi luti faqut lul fa ila wal ma ula bih. maksudnya sesiapa sesiapa yang kamu dapati melakukan perbuatan seperti kaum nabi lut maka bunuhlah pelaku dan pasangannya so maksudnya dari sini jika korang nampak ada orang yang melakukan LGBT Uh, so korang patut Bunuh dia Tapi contoh kalau macam kat Malaysia ni Kalau kita bunuh dia, kita yang masuk penjara Okay itu <laughs> sahaja, itu sahaja. <laughs> okay, Terima kasih Sarah okay. uh, Jadi itu merupakan Dari dalil mengenai apa, betul, uh, Mengapa larangnya LGBT ini dalam Islam Jadi untuk hukum LGBT Ini pula uh, didapati, uh, Ulama' telah berbincangkan bahawa LGBT ni ialah merupakan dosa yang besar dalam Islam ini. Jadi kita beramai-ramai perlulah untuk menghindari perbuatan tersebut aa, dan tidak terpengaruh dengan budaya-budaya barat. Okey. Saya rasa itu saja bagi isu dalil dengan hukum mengenai LGBT ni. kita akan meneruskan perbincangan ini mengenai kesan buruk LGBT terhadap individu dan masyarakat bagi topik ini, saya ingin menjemput rakan saya, Atil untuk membincangkan dan menerangkan apa kesan buruk LGBT ini terhadap individu dan masyarakat okay. terima kasih Saudara Isyam jadi di sini saya akan uh, menerangkan kesan buruk LGBT terhadap individu dan masyarakat so hadirin yang dirahmati Allah Amalan LGBT membawa banyak kesan buruk yang serius pada individu dan masyarakat. Dari sudut kesihatan, hubungan songsang meningkat risiko penyakit berjangkit seperti HIV dan masalah mental akibat tekanan hidup yang tidak selari dengan fitrah. So, dari sudut sosial pula, fenomena ini merosakkan institusi keluarga kerana hubungan sendiri tidak mampu melahirkan zuriat dan boleh membawa kepada keruntuhan nilai kekeluargaan. Selain itu, dari perspektif agama, LGBT mengundang kemukaan Allah SWT kerana menyalahi fitrah manusia. Ia juga melemahkan iman melalaikan manusia daripada tujuan hidup sebenar dan juga mendorong masyarakat ke arah kehancuran akhlak. Oleh itu, jelaslah bahawa kesan LGBT bukan sekadar melibatkan individu tetapi memberikan impak besar terhadap kesejahteraan umat Islam secara keseluruhan. So, uh, so uh, apa yang korang tahu tentang kesan buruk LGBT? Apa yang kalau saya yang boleh fikirkan lah sebab LGBT ni kita boleh kaitkan dengan masalah jina. Kita so, tahu jina adalah hubungan sama ada hubungan seks ataupun perkara-perkara yang membuat lalu ke hukum karen dan yang berkebatan jadi kita tahu zina juga merupakan perkara yang haram lah, dilakukan oleh manusia itu sendiri jadi saya rasa jelaslah mengapa auto LGBT ini banyak membawa kesan buruk pada seseorang individu itu and then daripada sebab ada perjalanan masalah individu itu juga boleh apa ter terjadinya masalah kepada masyarakat-masyarakat Okay, uh, terima kasih Saudara Isyam. So, betul lah apa yang Isyam cakap. Cakap yang LGBT ni banyak memberikan kesan buruk pada seseorang individu tu apabila zina. Okay. Uh, uh saudara, untuk Saudara Faris ada apa-apa uh. beri opini ni? Okay lah. Kita macam kita dah tahu lah kan dia cakap dah kesan LGBT Dah disebut kalau secara akil lah Beberapa kesan Kalau kita nak pandang daripada sudut kesihatan lah kan Tengok penyakit apa yang kita boleh kena Penyakit HIV H. AIDS, AIDS. Ha. Bukan penyakit biasa-biasa tu Nak sembuh pun Banyakannya Tak berapa lah So Daripada tu uh, Kalau kita terlibat jugalah kan dalam LGBT ni Nama Nama keluarga tetap tak berapa lah Sebaiknya kita elakkan je lah Okay Itu je lah pendapat saya okay, terima kasih Saudara Faris hmm. uh, Itu saja daripada Itu saja Tajuknya ha, Terima kasih Tuan Rakyat Jadi Kita dapat tahu bahawa Yang individu ini bukan tanya, Bukan sengaja-sengaja diharapkan Dalam suri Islam Malah dia mempunyai kisah buruk juga dekat uh, diri kita sendiri ataupun dekat masyarakat hmm. uh, dan dia mempunyai nama buruk pada keluarga kita uh, betul sendiri jadi terima kasih saudara sekalian jadi apa kita tak akan melanjutkan masih lagi jadi kita teruskan perbincangan kita uh, pada tajuk next iaitu apakah peranan kita sebagai masyarakat muslim di Malaysia ini uh, untuk menghindari So, wabak LGBT ini Jadi, bagi topik ini saya ingin pas kepada saudara Faris untuk membincangkan Dan Nabi memberi sedikit olahan lah Apa tu, cara makanan masyarakat muslim ni Haa, kita persilakan baiklah, okay. <todoh> terima kasih saudara Isyam Haa, Okey, seterusnya mari kita pergi kepada topik seterusnya iaitu peranan masyarakat muslim dalam menangani masalah LGBT ni lah. Okey, pertama sekali hmm, kita pergi kepada isu, bukan isu lah. Dia kata pertama sekali point pertama tadi adalah saya nak menunjukkan ataupun menitik beratkan daripada ibu bapa lah. Ibu bapa ni mainkan peranan sangat penting. Sebab apa? Sebab dia kena ibu bapa ni dia budak kanak-kanak tu daripada kecil lagi. Kita kena didik dia. Aa, so kalau ibu bapa tak didik dengan cara yang betul sangat, So daripada situlah kita dah tahu dah masalahnya So ibu bapa ni dia kena didik anak-anak tentang akhlak dan juga nilai Islam lah Supaya, Sebab apa lah, bila seorang budak, seorang budak ataupun seorang kanak-kanak tu bila dia dah kuat aa, apa, Iman dia semua dia takkan mudah sangat nak ikut ataupun terpesong dengan budaya sonsang ni lah Saya kata itu, itu direct je aa, Kedua apa saya rasa aa, kita cakap daripada sebagai daripada masyarakat lah kalau daripada masyarakat ni kita boleh melakukan dakwah dengan hikmah lah. Contohnya, kalau lah kita ada beberapa kenalan ataupun nampak lah orang yang LGBT ni ke apa semua, kita tak yah ataupun terus, tak yah terus boleh tak payah jatuhkan hukuman ataupun menghina dia. Tak elok kita buat macam tu. Kita pun berdosa kalau kita terlalu macam tu je. So, sebagai masyarakat ni kita ada cara yang baik juga kita boleh buat iaitu kita tolong dia Kita bagi dia nasihat Sebut sedikit Tolong dia buat slow-slow Buat ke jalan tu Tanya dia mungkin sebab Dia ke LGBT ni mungkin sebab Ada masalah sikit-sikit ke So kita cuba tolong dia Pada jalan yang benar Jalan yang benar Yang seterusnya Ketigalah saya kata Poin yang terakhir bagi saya lah uh, Kita sebagai masyarakat Kita boleh membina Persekitaran yang sihat Contohnya uh, Sebabnya lah Masyarakat yang kukuh Dengan iman Ilmu Dan uh, akhlak akan lebih kuat dalam pengaruh uh, pengaruh ini yang bercanggah dengan Islam. Uh, selain itu, kita sebagai masyarakat, kita kena menyokong uh, usaha pendidikan atau uh, pendidikan, seramah, agama serta polisi yang menjaga kesucian akhlak masyarakat ni. So, bila kita, masyarakat semua bersatu, kita susah dia nak uh, pengaruh luar ni nak masuk. Sebab kita asyik tolong semua lain je, tak ada pengaruh yang senang masuk. So sebagai masyarakat saya rasa kita patut bersatulah untuk menghindari masalah LGBT ni um, Peranan ini bukan hanya tanggungjawab ulama atau pemimpin Tapi kita sebagai umat Islam, kita sendiri perlu memainkan peranan ini Baiklah, saya rasa itu daripada apa saya punya isi atau pendapat saya Mari kita dengarkan beberapa pendapat daripada kawan-kawan saya Bila dari Syam, boleh minta pendapat sikit? Pada, <coughs> pada pendapat saya lah saya ingin mengatakan dari aspek pihak sekolah ha, seperti kita tahu waktu budaya Malaysia ni waktu sekolah antara masa yang terpanjang mana budak-budak akan spend masa orang di situ jadi ha, kalau kita fikirkan lah saya rasa pihak sekolah perlu lah juga memainkan peranan dalam mengajar dan mendidik daripada awal maybe masukkan dalam silibus pembelajaran mengenai apa tu masalah LGBT ini sendiri dan supaya kita dapat menghindari budak-budak tersebut daripada apa tu song song ini. Jadi saya rasa pihak sekolah juga perlu telah main peranan dalam menangani wabak LGBT ini. Jadi itu sahaja daripada saya. Baik, terima kasih Suri Syam. So seperti yang Suri Syam kata, sekolah memainkan peranan. Sebab, sebab selalunya budak-budak selalu di sekolah lah. So saya setuju dengan dia. Saya rasa patut Perniagaan sekolah patut menitik beratkan. Kita dah ada usaha-usaha di sekolah ni. Tapi kita masih perlu menekankan sebab budaya sana sangat kuat-kuat. Eh, sangat kuat untuk masuk ke sini. Pengaruh. Okey, baiklah. Saudara Akin, boleh berikan sedikit beberapa pendapat? Bagi pendapat saya, LGBT ni cara untuk mencegah dia adalah kita kena kawal daripada, kawal apa yang anak-anak Lihat di media sosial Kadang-kadang di media sosial ni Kita tak tahu ada apa dekat media sosial Kadang-kadang anak-anak tu je Contoh macam dia buka YouTube Lepas tu dia buka satu video Lepas tu dia pun tak tahu uh, Video tu buat apa Lelaki dengan lelaki Dia pun tak tahu benda tu salah Sebab dia masih budak lagi So dari situ kita Ibu bapa kena pantau anak-anak Dengan lebih berhati-hati dengan lebih uh, lebih tegas lah. Contoh macam download app yang dapat block video-video yang pelik-pelik uh, uh, itu saja daripada saya untuk cegah uh, uh, LGBT di di masyarakat sekarang ni. Okay. Saya okay. setuju yes. dengan saya berakhir. Sebagai sebab sekarang kita dah agak dunia moden, So ibu bapa boleh gunakan app tertentu untuk pantau anak-anak lah kembali kepada saudara Hisham baik terima kasih saudara sekali eh. jadi di situ kita dapat tahu bahawa aa, semua paksi dalam masyarakat itu mem perlulah memainkan peranan dalam usaha menangani wabak LGBT ini itu sendiri dan dia bukanlah jatuh pada apa tu tangan apa tu kerajaan Islam di Malaysia ini sendiri saja. Jadi, kita perlulah bersama-sama menangani wabak LGBT itu sebagai seorang Muslim. Baik, terima kasih uh, Saudara Faris. Uh, sekarang, kita akan menyambung kita punya pembincangan mengenai wabak LGBT ini dengan tajuk iaitu cabaran isu LGBT dalam masyarakat model. Bagi uh, topik ini, saya ingin memberi kepada Saudara Aziz untuk mengolahkan sedikit apa itu cabaran-cabaran dalam menangani, oh, usaha sure. menangani LGBT ini Baik, terima kasih saudara Hisham uh, untuk topik cabaran ini uh, seperti saudara Faris saya telah ceritakan ianya bermula dengan uh, semasa kanak-kanak masih kecil lagi pendidikan semasa kanak-kanak masa kecil. Sebab uh, pada zaman sekarang budak-budak kecil ni budak-budak yang kecil ni sudah pun di uh, sudah pun ter ter terdedah dengan teknologi-teknologi uh, seperti smartphone, uh, komputer moden dan sebagainya. Uh, bila diorang dah terdedah dengan teknologi ni, diorang mudah untuk access ke social media, uh, website dan sebagainya untuk diorang uh, dapatkan maklumat. Tapi malangnya seperti di negara barat, maklumat-maklumat ataupun media yang berunsurkan LGBT ni tiada kekangan. So uh, kanak-kanak ni mudah untuk terjejas ataupun terjebak dengan elemen-elemen LGBTQ ni. Selain daripada itu, uh, seperti yang kita sudah tahu uh, di negara ini tiada kekangan ke kepada kebanyakan filem-filem yang masuk ke dalam pawagam negara kita, itu itu menjadi satu isu juga kerana uh, negara barat kebanyakannya menerapkan isu elemen-elemen LGBTQ ini ke dalam filem-filem mereka, dan kemudiannya dituntutkan di negara kita. Walaupun uh, semasa di pawagam wujudnya elemen seperti uh, R18 dan sebagainya untuk menandakan had umur malangnya ada sesuatu ada sesuatu, juga website-website di luar sana yang uh, um, melakukan piracy terhadap filem-filem ini maka kanak-kanak ini dengan mudah saja boleh mengakses video-video tersebut um, selain daripada itu juga saya nak tekankan di bahagian social media yang sudah berleluasa pada masa kini contohnya seperti TikTok di mana rakyat-rakyat bukan hanya di negara ini saja malah di negara luar juga boleh bercampur berkongsi maklumat berkongsi idea. Yang menjadi masalah di sini adalah apabila negara-negara barat ataupun mereka yang mm, ber yang menyokong LGBTQ ini menyebarkan ideologi mereka melalui sosial media ini dan kemudiannya budak-budak yang iman mereka tak berapa kuat ataupun jauh-jauh daripada ajaran agama mereka mungkin anggap yang oh ini adalah benda yang betul mereka kemudiannya menyokong LGBTQ ini walaupun tidak tahu sebenarnya itu adalah karya haram dan akhir sekali yang saya nak tekankan adalah yang menjadikan ianya lebih berat adalah apabila ada segelintir rakyat di negara ini sendiri yang menggunakan isu seperti hak asasi manusia untuk mempertahankan unsur-unsur uh, LGBTQ ini mereka menggunakan hak asasi manusia untuk menyokong uh, hak-hak orang-orang yang menyokong ataupun menganut LGBTQ ini untuk hidup di dalam negara ini. Ini merupakan penyalahgunaan uh, dari segi undang-undang lah pada pandangan saya uh, Saya rasa itu sajalah hujah saya Saya akan kembalikan kepada kawan saya Hisham Uh, baik terima kasih Tuan Aziz agak jelas dan nyata lagi apa yang diperbicarakan oleh Saudara Aziz tadi. Jadi sebelum kita sambung ke kesimpulan saya ingin bertanya adakah saudara-saudara sekalian mempunyai apa se sedikit penambahan mengenai topik isu cabaran LGBT ini? Uh, Okey, uh, saya ingin uh, meletakkan ataupun menyatakan sedikit beberapa pendapat seperti saudara Aziz telah menyatakan yang bila kita di masyarakat zaman moden ni kita terlalu ataupun meluasa sangat kita boleh melayari internet so seperti yang poin ataupun maklumat yang lepas daripada pendapat saya ibu bapa lah untuk memberi pendidikan yang penting lah sebab mereka boleh mengawasi anak-anak punya gadget ataupun smartphone lah Uh, dan juga di situ ibu bapa boleh melihat ataupun check atau anak-anak punya laman website yang mereka selalu guna sebab sekarang ni dalam model akaun uh, account dah boleh buat ibu bapa pun dah boleh setting sendiri untuk mengimbas anak-anak punya history ataupun maklumat peribadi yang lepas lepas punya ok saya rasa itu je nampak saya uh, saudara Akhil ada hendak menampaikan dua perkataan? Okey, uh, seperti yang saudara Faris cakap, ibu bapa perlulah mengambil berat tentang anak-anak sebab sekarang walaupun dia orang tak ada gadget, tapi dia orang uh, boleh terpengaruh dengan rakan-rakan mereka sendiri di sekolah. Sebagai contoh, member dia bawa phone kat sekolah. So member dia pun buka benda-benda yang pelik-pelik lah. Contoh seperti uh, LGBT. So mungkin dia akan terpengaruh dengan benda tu. So, ibu bapa perlulah juga mengambil berat tentang rakan-rakan yang mereka kawan. Itu saja daripada saya. Saya akan mengambil pengalaman daripada Isyam. Hai, terima kasih saudara sekalian. Jadi, kita dapat tahu bahawa aa, bukan mudah lah yang kita nak apa tu membateras apa tu wabak LGBT ni dekat Malaysia. Terdapatlah juga beberapa cabaran yang agak tak boleh dapat dielakkan sebab uh, kita berada di era model ini uh, apa tu uh, rangkaian internet tu sendiri menjadi apa tu duri dalam daging kita sebab uh, apa tu budak-budak sekarang uh, sangatlah mudah untuk mengakses internet itu jadi kita dapatlah tahu bahawa sedikit cabaran-cabaran yang telah dibincangkan oleh saudara-saudara kalian Alright. Jadi itu saja daripada topik utama kita iaitu cabaran isu LGBT. Uh, nampaknya kita telah membincangkan semua topik-topik utama yang telah diplan untuk podcast ini. Ya, jadi apa kata saya uh, menjemput saudara Aziz untuk memberikanlah simpulkanlah sedikit sebab sedikit apa yang kita telah bincangkan pada hari ini. Ha dipersilakan. Baik, terima kasih saudara Hisham. Baiklah sebagai kesimpulan untuk tajuk kami pada hari kali ini uh, pertama sekali kita sebagai umat Islam perlulah menjauhi perkara-perkara yang kaitan dengan LGBTQ ini kerana ianya suatu tindakan yang jijik dan dicela oleh uh, agama kita dan saya juga boleh simpulkan bahawa uh, isu dan cabaran proses tangani LGBTQ ini bukan hanya terletak di dalam tangan umat Islam semata kerana kita sebagai rakyat Malaysia nak negara kita maju, nak negara kita berjaya dalam keadaan yang sehat jadi semua orang dalam negara ini perlu memainkan peranan untuk membantras menghalang daripada elemen-elemen LGBTQ ini menerap masuk ke dalam negara kita dan selain daripada itu, kita harus berpegang teguh sebagai Melayu Islam, berpegang teguhlah dengan agama kita, berpegang teguh dengan kata-kata Allah Subhanahu Wa di dalam Al-Quran. Ingatlah wujudnya sebuah cerita dahulu seperti yang saudara Hisham pernah ceritakan pada awal iaitu kisah sirah Nabi Lut di mana rakyatnya sendiri di mana rakyat itu diterbalikkan di buminya sebegitu so, besar Uh, azab yang Allah turunkan kita tak nak benda seperti itu terjadi di negara kita maka marilah kita berusaha ganda mahu dalam menangani isu LGBTQ ini saya rasa itu sahaja yang saya boleh simpulkan uh, baik terima kasih saya akan kembalikan kepada saudara Isham uh, terima kasih saudara Aziz Jadi sampai sini sajalah Podcast kita pada kali ini uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.